Ada orang mencari rezeki, tapi dengan jumlah dia. Ingat pesan Sayyidina Ali kepada kita, mengejar rezeki bukan pada jumlah dia, kejarlah rezeki pada berkatnya. Ini penting dalam hidup kita, sebab orang yang tak ada keberkatan dalam hidup, dia akan mengalami satu situasi yang tak ada siapa-siapa pun boleh bantu dia. Yang pertama, orang yang rezekinya tak berkat, orang yang hidup dia tak berkat, apa benda yang dia buat semua tak jadi. Apa benda yang dia buat semua tak siap. Orang-orang yang selalu berada dalam situasi ini, ya, kita yang selalu berada dalam situasi ini, kena muhasabah balik diri kita, apa yang tak kena, apa benda yang kita buat sehingga kan segala benda yang kita rancang tak jadi, yang kita buat tak habis, dia tak dapat sempurnakan apa yang dia cuba buat. Kalau ini selalu berlaku, cek balik. Yang kedua, tanda-tanda orang yang hidup dia tak berkat ialah perkara yang dia cuba buat tetapi akhirnya impact dia, outcome dia sia-sia. Sebagai contoh, adik-adik yang sedang belajar, tak kisahlah kat universiti, kat sekolah, baca buku tak masuk, baca buku tak masuk, baca buku ni tapi tak masuk. Salah satu sebabnya hidup kita belum cukup keberkatan. Maka benda baca buku tu baik tak baik, tetapi keberkatan ilmu tak masuk dalam diri kita. Susah nak faham, susah. Sedangkan kalau ikutkan tak ada masalah pun, tetapi kita susah nak ingat. Orang-orang yang melakukan perkara baik tetapi akhirnya dia tidak dapat apa-apa manfaat juga, termasuk dalam golongan-golongan yang hidup dia tidak cukup berkat daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang ketiga, orang yang hidupnya kurang berkat ialah apabila rezeki yang dia dapat sikit dia rasa teruk, banyak dia rasa tak cukup. Saya ulang, orang yang tak berkat, rezeki yang dia dapat sikit dia rasa sengsara, bila banyak dia masih rasa tak cukup. Orang-orang macam ni adalah orang-orang yang tak ada berkat dalam rezeki dia. Kesempitan hidup dia rasa selalu dia rasa sempit. Time banyak pun dia rasa tak cukup, time sikit apatah lagi. Sedangkan satu rezeki yang besar yang Allah beri kepada orang yang bersyukur ini adalah satu sifat dia panggil sebagai qanaah. Kita bila kita minta doa ke Allah, bukan kita minta untuk harta yang banyak, kita minta untuk adanya qanaah. Maksudnya walaupun sikit tetapi kita rasa kecukupan dia. Yang seterusnya, yang paling penting, yang selalu orang rasa tapi dia tak sedar, ialah dia sering rasa gundah gulana, dia sering rasa tak tenteram, dia rasa dalam keadaan dia rasa gelisah, macam-macam. Perasaan-perasaan ini seolah-olah datang dalam keadaan yang tidak menentu. Tiba-tiba datang, sehingga kan dia rasa pressure, bahkan ada orang sampai ke tahap depression. Sebelum jadi depression ini, tuan-tuan dan puan-puan, cek balik apa benda yang kita gundah gulana sangat ni. Apa benda yang menyebabkan kita tak tenteram. Kalau kita tak tenteram sebab kita dengki dekat orang, buang. Kalau kita rasa tak tenteram dengan rezeki yang kita ada ini, cek balik, adakah rezeki yang kita guna ini banyak kita membazir sehingga menyebabkan dia tak cukup. Ingat, qanaah ini adalah usaha kita untuk menjadikan rezeki itu cukup. Segala sumber yang Allah bagi dekat kita ini sebenarnya cukup. Cuma kita, ketamakan kita, rasa kita nak memiliki benda yang kita tidak mampu, sedangkan ia sebenarnya tak perlu pun. Maka itu menjadikan ramai orang yang gundah gulana, gusar, gelisah dan macam-macam lagi. Ingat tuan-tuan dan puan-puan, saudari yang saya kasih sekalian, yang Allah rahmati tuan-tuan dan puan semua, dalam surah Al-Jumu'ah ayat ke-10 Allah SWT berfirman, fa idza ghudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaru min fadlillah. Setelah kamu menunaikan solat, bertebaranlah kamu ke atas muka bumi ini, carilah apa yang kamu nak, carilah apa yang kamu hajati, min fadlillah, daripada rezeki-rezeki yang telah Allah tetapkan kepada kamu. Wadhkurullaha katsiran la'allakum tuflihun. Dan ingatlah Allah banyak-banyak. Moga-moga kamu berada di kalangan orang yang berjaya dunia dan akhirat. Allah bagi kita peluang untuk cari rezeki. Silakan. Tetapi dalam masa yang sama ingat, rezeki itu milik Allah. Dan ingatlah Allah banyak-banyak time kita nak cari rezeki tu, supaya kita dapat kebaikan dunia dan kita dapat kebaikan di akhirat. Akhir sekali saya ulang balik pesanan Sayyidina Ali radhiyallahu anhu kepada kita, kejarlah rezeki bukan pada jumlah dia tetapi pada berkatnya.